Wasted, friends all around, faded. Like we've got nothing to lose. Strangers in my sheets. Wake up, rewind and repeat. But I'm still caught up on you. Jadi sekarang kita nak pergi ke San Tubong Tower. Encik Saran Haji Randi ke? Haji Randi. Subscribe channelnya Haji Randi. Ada main drone, ada nyanyi. Patut agar redup kita berjalan di situ. Sorry, video ada goyang sikit time tu sebab member tengah testing stabilizer. Dan saya pakai Osmo Mobile 2. Yang pun stabilization dia bagus lah, smooth. Tak kata pos hati. So, dah pakai handheld sekejap. Tengoklah macam ni kualiti videonya. Janji happy guys. Tu lah tempatnya untuk kita naik ke nyapunya entrance di sini. 6 lane race. Sidanya stop pakai dari atas nun. Slide ke bawah. Shoo! So, ada sikit lagi pool untuk atas slide ya. Member yang golong-golong tu. Di situ lah. San Tubong Tower. Kita naik lagi. Tengok lah view slide-nya. Tu view dari atas. Member-member tu dah ready lah tu. Kita nak cuba pelampung besar. Testing orang lagi bergambar. Kita nak naik benda tu. Okay. Tok maxnya 6 orang ke? 6 orang ke bos? 6 orang max. Kami orang Thai tu. Ni apa? Soap ni. Thai dah. Terbang. Ambil video. Okay, ready? Ready. Ready. Stand by tu. Ready. Macam lekat dah kita tu. Okay. Kita dengar reaction sudah ada datang. Ya! Apa macam guys?
Penin mala. Aduh. Sekarang untuk kita lagi nak cuba. Cuba berlombak lah. Warna purple. Oh, nice. Thank you Samariang Water Park today. Happy. Itu dia, dah habis dah aktiviti kita itu. Kita orang pun dah berkemas, dah berangkat nak pergi balik. Jadi itulah aktiviti yang boleh kita mainkan situ ah. Yang ada dekat map tu. Map tu pas tu show ah. Tak tahu nak map tu apa yang ada di situ ah. Okey, jadi kita pun dah kemas, jadi nah standby nak masuk bas. Tapi jangan lupa like, share dan subscribe. Harap kita orang terhibur dengan video kamera yang tu. Okey, kita dah nak keluar daripada Samariang Park. Ayo top set. Sudah. Ini akan gunting, mudah habis. Thank you. Sambun. Macam mana itu? Sambun. Tapi puas hati lah. Enjoy. Enjoy. Okay. Terbaik.